an arithmetic sequence has first term and common difference. So the question already give to us the first term and common difference. The question, how many terms of this sequence must be added to get 2700? How many terms ni nak cari apa sebenarnya? N. N. term. Okay, N. kamu nak cari N. Kenapa semua pen sini? Okay. Okay, kita nak cari N. How many terms of this sequence must be added to get 2700? So 2700 tu ialah kita punya SN. SN kita. Must be added. So kita tambah semua terms tu kita dapat 2700. So that is your SN. So just use the formula and we get the answer lah. Okay, saya nak Ayu dengan seorang lagi Daniel. Boleh sharekan jawapan? Ayu dengan Daniel? Okay. So ini Daniel, ini Ayu. Kamu nampak ke saya punya pen orange dengan pink ni? Nampak ke? Nampak, Miss. Jelas? Jelas. Okay. Alright. So kita tengok dekat Daniel punya ni. SN equals to 2700, betul? Okay. Tak nampak pula. Always write the general formula first. Okay, memang tak ada markah. Memang tak ada markah pun untuk general formula kita tu. Maksudnya yang inilah SN equals to N over 2 to A plus N minus 1D. Memang tak ada formula. Memang tak ada markah. Tapi please tulis sebab nanti kamu boleh check betul ke tidak. Formula sebenarnya akan diberi tapi depends lah. Macam tahun ni kita masih lagi tak tahu format exam macam mana. Tapi sebelum ni masih lagi diberi. Nanti saya akan update kembali lah apa macam mana. Okay, so and then kita just selesaikan lah. Kita ada SN equals to 2700 and then just rearrange, which is you will get quadratic equation. So here we will get n square plus 4n minus 2700 equals to 0 and then we factorize. So ada dua jawapan, n is equals to 50, n is equals to negative 54. So n is number of terms, okay? Tak logik untuk number of terms untuk jadi negatif. Kita start satu term, dua term, tiga term, empat term. Kita tak akan jadi negatif 54 term. So this one you have to show that rejected ni, kena tulislah dia rejected. And then you have to write your final answer, okay? Kalau tulis rejected and biar sahaja, contoh yang ini tak ada, salah takkan dapat jawapan juga, takkan dapat markah juga. So make sure to write rejected on the negative answer if you want to find n or number of terms. Okay, untuk Ayu punya ni, okay, nampak kat sini tak ada rejected. Okay, tulis rejected kat sini. Kalau bagi reason lagi bagus. So kita ada quadratic, simplify quadratic, always simplify your quadratic equation, okay? Kalau boleh bahagikan. Mesti dalam bentuk yang paling simplify. Contoh lah, kenapa kita kena simplifykan? Contoh zoom sikit. Contoh ini kamu tak buat. Okay, kamu tekan calculator terus 2n square plus 8n minus 5400, which is kamu akan terus dapat ini. Okay, so kalau kita expandkan ini, n times dengan n, kita akan dapat n square, betul tak? Which is bukan apa yang kita dapat dekat sini. Okay, kat sini kita akan dapat 2n square. So that means your factorization untuk quadratic equation ni dah salah dah. Okay, sebab tu kita mesti kena simplifykan kita punya quadratic equation. Okay, wajib kena simplifykan dulu. Okay, so ini simple lah. Okay, satu soalan simple. Soalan yang sama sebenarnya dengan soalan dalam lecture, dalam video. Okay, saya nak tunjuk soalan ni pula. Given Sn equals to n square minus 7n, find the first term, sum of the first 15 terms and the 15th term. Okay, boleh salin dulu soalan.
Okay, so untuk AP dengan GP ni ada 3 benda yang kamu kena remarkkan lah. Contoh, remark selain daripada konsep yang kita belajar, ada 3 benda which is kalau saya ada SN, okay, kita ada SN, kita nak cari TN. Kita ada SN, kita nak cari TN. What is the relation between TN dengan SN? Macam mana kamu nak cari TN kalau kamu ada SN? Secara general je Macam mana nak cari TN kalau kamu ada SN? Anyone? Sn minus Sn minus 1. Yes. Okay, so relation dia ialah Tn is equals to Sn minus 1. Okay, so ini ramai yang macam takkan ingat pun sebab dia bukan dekat AP, dia bukan dekat GP. Ini ialah general, so dia work for GP dengan AP. Okay, boleh untuk AP, boleh juga untuk GP. Okay, so make sure ini kena ingat lah. Ni satu benda kena ingat. Tn is equals to Sn minus 1. So if the question give to you sum of the first n terms and ask for the nth term, ini formula yang kamu akan guna. Okay, so ini formula yang kita akan gunalah. Okay, satu lagi saya ada cakap juga, no saya tak cakap lagi dalam video, the next video, which is bila soalan suruh show AP or GP, nanti kamu akan tengoklah dalam next video. Tapi saya tunjuk untuk GP je lah. Untuk AP sama juga. Bila soalan suruh show AP or GP, so apa yang kita kena tunjukkan ialah, let's say for AP kamu kena tunjukkan D is equals to Tn plus 1 over dengan Tn. Okay, so for GP nanti kamu akan tengok, kalau dah tengok baguslah. Tn, salah pula. Ni tolak. D equals to Tn plus 1 minus Tn. This one R equals to Tn plus 1 over Tn. Okay, ini untuk AP, ini untuk GP. So ini yang kita kena showkan. Okay, kita tak boleh masukkan nombor kalau kita nak show AP or GP. We must use this general formula. Okay, tak boleh counter example dekat situ. So ini dua benda yang kamu kena take note untuk AP dengan GP. Which is ramai yang akan ada problem untuk selesaikan soalan ni. Okay, so balik kepada soalan kita tadi. Mana soalan kita? Okay. So given Sn equals to n square minus 7n, the question doesn't state that this is arithmetic or geometric pun sebenarnya. So dia secara general sahaja. So how to find the first question, the first term? Sn equals to n square minus 7n. First term ialah A. First term juga ialah T1. First term juga ialah kamu punya? S1. S1 kita, okay? Sum of the first term, maksudnya satu term yang pertama tu je. So A is equals to T1 is equals to S1. Adakah T2 kamu sama dengan S2? Tidak. Tidak, okay? Tidak. S2 sama dengan apa? T1 plus? T1 plus T2. T2, okay? So beza dekat situ. So for the first term sahaja yang dia works, S1 is equals to T1 is equals to A. So if you want to find the first term, basically we want to find our S1. Okay, so we will have 1 square minus 7 times 1, which is we will get negative 6 lah. Okay, so sum of the 15 terms, ini tak ada masalah lah, basically kita nak S15 je. Is we will get 15 square minus 7 times 15. Berapa jawapan dia? 120. 120. Okay, for C, the question asks for the 15th term. Macam mana nak cari? Kita nak cari T15. Adakah kita nak kena guna formula ni, A plus N minus 1D? Tak. Tak, okay. So No. apa yang cara paling mudah untuk kita cari T15 untuk soalan ni? S15 minus S14. Yes, S15 minus S14. Okay,
S15 minus S40. Tak perlu guna formula susah-susah cari A, cari D, jangan susahkan kerja kita. And sometimes working tu tak diterima. Kalau soalan tu cakap hence, working tu memang tak akan diterima. Okay, so first you must take note that if the question give you sum of the first n term or Sn and ask for number the nth term, kita mesti kena guna relation ni. Okay, so this one S15 kita dah dapat dah 120. So S14 satu titik je lah, kita ada 14 square minus 7 times 14. So what's the answer here? Twenty-two. 22. Alright. Okay, so 22. Okay, so this one works for geometric dengan arithmetic. Okay. Saya nak tekankan dekat relation yang ini. So make sure semua orang nampak jelas dekat situ. Okay, so kita tengok the next question. Salin dulu. Siapa dah tengok GP punya video, kamu akan tengok exit ticket, kamu ada dua soalan. Okay, dua soalan tu consist of AP dengan GP lah. Yang mana satu AP, mana satu GP, kamu decide lah. Okay, baca dulu soalan. Zahar ada Zahar? Azhar ada? Ada Miss. Okay. Azhar, saya nak tanya. Okay, find the number of multiplies of 7 between 150 and 450. Apa maksud multiplies of 7 tu? Darab kan Miss. Darab? Apalah darab? Apa nombornya? Multiplies of 7. Dalam bahasa Melayunya apa multiplies of 7 tu? Bukan darab kan Miss. Kali kah? Samalah darab dengan kali. Apa multiplies of 7? 7 darab 7 kah? Ya, darab 7. So CV 7 kamu lah, which is kita ada 7, 14, 21 and so on. Okay. So ingat bila kita buat sequence, kita buat progression cukup sampai 3 term yang pertama sahaja sebab what we want is A and D. So we need our first term and second term je lah untuk cari D kita. Okay Azhar. Dia kata multiplies of 7. So kita tahu multiplies of 7 kita ialah CV 7 kita lah. 7, 14, 21 and so on. But the question said that we want multiplies of 7 between 150 and 450. Okay. Between 150 and 450. 150 tu termasuk tak dalam multiplies of 7? Masuk Miss. Masuk, betul ke? Macam mana nak check tu? Sekejap. Tidak Miss. Tidak, okay. So the next number after 150, yang mana yang multiply of 7? The next number. 151? Satu, 52, 53, 54. Terus 54 Miss. Yes, okay. So first term kita ialah 154. Okay.
So multiply of 7 between 150 and 450, the first term kita ialah 154 sebab dia boleh dibahagi dengan 7 dekat situ. Okay. So second term, obviously kita tambah 7 lah kan. 157 and 167. 161. Okay. Sorry, 161. Okay. Kita tak perlu kira sampai habis pun. So 450 multiplies of 7 tak? Tidak miss. Tidak. So nombor yang sebelum 450 yang multiplies of 7. 449 multiplies of 7. 448 448 miss. 448. Okay. So ini kita punya sequence. Okay, ini sequence kita. Right, thank you Azhar. Okay miss. Okay. So dalam soalan exit ticket nanti yang kamu akan tengok, saya tanya divisible by berapa? Tak ingat lah. Tapi soalan dia lebih kurang macam ni lah. Sama, konsep yang sama sebenarnya. Okay. Okay, soalan saya yang seterusnya. Ini arithmetic ataupun geometric? Saya rasa kamu adalah idea geometric tu apa kan, sebab kamu dah belajar pun dekat sekolah. Walaupun belum tengok video saya lagi, kamu ada idea geometric tu apa. So soalan saya, adakah ini arithmetic ataupun geometric? Arithmetic. Arithmetic. Okay. Jangan bila nampak multiply ataupun divisible tu terus ingat dia geometric. Tidak. Sebab apa yang berlaku dekat sini, kita tambah by 7. Okay, kita tambah 7 dekat setiap term kita ni. Okay. Jangan terconfuse dengan term kita kat sini. Bila dia cakap multiplies of 7 divisible by 7, bukan geometric dekat situ. Okay, sebab tu first pentingnya kita kena tulis dulu sequence kita. Ya. Okay, kita tulis dulu sequence kita. Okay, so next, find the number of multiplies of 7. Apa yang kita nak cari lagi? Number of multiplies of 7. Apa yang kamu nak cari? Perutnya. N, okay. So kita nak cari kita punya N. So apa yang kita ada? A. Kita ada A, D. dengan D. SN. Obviously kita ada A 154, D obviously 7 lah. Nama pun multiplies of 7. Okay, apa lagi yang kita ada? SN. Sure SN. Satu benda yang kita ada kat sini, kita letak nombor yang hujung sekali kan? TN. Ini nombor punya apa? TN. TN. Okay, jangan confuse. Ini ialah TN kita. Okay, so TN equals to 448. Okay, TN is equals to 448. So macam mana nak cari N? Okay, dalam banyak soalan, dekat setiap soalan mesti akan ada tanya number of terms. So macam mana nak cari N kita tu? Ada dua cara lah tadi, sama ada kita cari SN kita, maksudnya SN dia bagi, ataupun macam ni, kita akan letak kita punya sequence and kita akan letak ini sebagai TN kita, N term kita. Sebab ini ialah term yang terakhir. Okay, kita nak tahu kat sini ada berapa banyak term. Okay, N sama dengan berapa. Sebab tu kita ambil dekat term yang terakhir ni. Ni ialah TN kita supaya kita boleh tahu N kita ni berapa. Okay. So TN is equals to 448 and then substitute je lah. Which is kita ada A plus N minus 1 D formula kita. So A is 154 plus N minus 1 D. D is 7 equals to 448. And then you will get your answer which is N equals to berapa? Tolong kira. $43. Yes, okay, thank you, 43. Okay, so make sure dekat your working, bila guna calculator, tolonglah jangan tekan semua masukkan dalam calculator tu. Just press one by one. 448 minus 154 divide by 7 plus by 1. Okay, buat satu-satu.
Kadang-kadang jalan kerja tu semua dah betul dah, tapi tekan calculator salah, then you will get the wrong answer lah. Okay, alright. So that is how we find number of terms. So next example. Okay, sebelum tu dalam nota tu, dengan nota saya. Okay, dalam nota ni saya ada bagi exercise. Ada jawapan juga dekat situ. Okay, saya ada soalan. Kamu nak saya bincang soalan exercise ataupun nak saya bincang soalan tutorial? Soalan tutorial tu soalan yang pasir ni. Yang mana satu yang kamu nak saya bincangkan? Walaupun saya tahulah kamu tak buat lagi. Okay, tak apalah, kita pergi dulu soalan exercise ni. Saya tak nak buat, saya nak tanya je. Ni samalah. Okay, soalan ni. Apa yang dia bagi kat kita? How many terms of the arithmetic sequence are needed to give a sum of -25? Apa yang kita nak cari? N. SN. N. Apa yang kita ada? N. N. A. SN. A. Dengan A, kita ada A, kita ada D. Kita ada A -6, kita ada D equals to -11/2. Okay. So for the next question. Alright, okay, ini. Boleh baca dulu? The 9th term is twice the third term, and the 15th term is 180. Is 80. Sekejap, saya baca soalan salah pula. Okay, find the common difference and the sum of the terms from 9th to 15th. Okay, saya nak panggil siapa ya? Jihan, ada Jihan? ada Miss. Okay, Jihan, arithmetic sequence. Apa yang kita ada? The 9th term is twice the third term. Apa tu? Term yang ke-9 tu adalah 3 kali term yang ketiga. Okay, macam mana kita nak tulis tu? T9 Equal to equals to 2 times third term. 2 times T3. Okay, betul kamu tengah masak air ke? Okay, lagi? The 15th term is 80. The 15th term is 80 apa Jihan? Term yang ke-15 is 80. 15 equals to 80. Okay. Find the common difference and the sum of the terms. Common difference. Okay, ini apa yang kita ada lah. So the question asks for D, common difference. Okay, ini apa pula ni? Sum of the terms from the 9th to the 15th, inclusive. Apa yang kamu nak cari? SN. SN tu apa? SN ialah secara general. Okay. Okay, sekarang saya nak kamu fikir sum of the terms from the 9th to the 15th inclusive. Okay, yang lain pun fikir juga. Siapa boleh bagi tahu apa yang kita nak cari sebenarnya? Sum of the terms from the 9th to 15th. S7 kah? S7, okay, contohlah saya buat term kat sini. Saya buat kita punya term. Contoh kita ada term yang ke-8, term yang ke-9, term yang ke-9, term yang ke-10, sampailah term yang ke-14, 15. Okay, ini term term bukan nombor, bukan sequence kita, ini term kita. Okay, 8 term, 9 term, 10 term, and so on, 14 term, 15 terms. Okay, okay, sekejap. Sum of the, tak nampak, sum dari S9 until S15. Okay, betul, sum dari S9 until S15. Tapi takkan kita nak kira satu-satu, takkan kita nak masukkan nombor S9 tambah S10
Salah je, bukan. Okay, apa yang kita nak cari sebenarnya sekarang ialah sum of the terms from the 9th to 15. Ini yang kamu nak cari. Ini semua kita tambah, okay? Contohlah, ini dia punya term dia ialah 23, ini ialah 25. Contoh lagi 27, okay? So maksudnya 23 tambah 25 tambah 27 dan seterusnya. Itu yang kita nak cari sebenarnya. So macam mana kita nak statekan dalam formula? Takkan kita nak buat T9, dia basically sebenarnya ialah T9 plus T10 plus T11 plus T sampai T15, okay? Itu maksud dia sebenarnya. So macam mana kita nak mudahkan kerja kita? S15 tolak S8. Yes, betul. Okay, total kita dekat sini ialah S15. Okay, apa yang kita nak ialah yang dalam kotak. So kita kena tolak yang di luar ini, which is S8. Okay, so to find sum of the terms from the 9th to the 15th ialah S15 minus S8. Okay, ini yang kita nak cari. Boleh ke faham dekat situ? Nampak ke? Lagi sekali, ini daripada 1, 2, 3 sampai ke 8. So from S15 kita nak yang dalam kotak warna hijau saja. So S15 minus dengan S8. So kita dapatlah yang dalam kotak hijau sahaja dekat situ. Boleh faham ke? Faham, Miss. So itu yang kamu ada and apa yang kita nak cari. So basically apa yang kita buat ialah kita perlu cari A dengan D dululah. So macam mana nak cari A dengan D? Dekat sini akan jadi A plus 8D equals to 2, A plus 2D. Dekat sini akan jadi A plus 14D equals to 80. So basically you will do simultaneous equation to find your A and your D. And then just substitute into the formula for S15 dengan S8 dekat situ. Okay? Jelas? S16 minus X9, S9 boleh juga ke? S16 minus S9. Tak boleh. Sebab 9 tu kamu tolak, kita tak termasuk 9 dekat situ. Kalau X16, contoh 9, 10, 15, 16. Okay, kalau S16 semua sekali tolak dengan S9. Okay, kamu dah buang S9 dekat situ. Tapi soalan kata 9th inclusive. And 16 pun tak termasuk sebenarnya. Okay. So kalau tak nampak apa benda soalan tu tanya, tulis je term kamu. Kita tuliskan je term kita. Alright. For the next question, given the first 3 terms of an arithmetic sequence, okay. Macam mana nak buat soalan ni? Find the value of P. Dia bagi 3 terms in terms of P. How to do this question? What are we going to find actually? Common difference. Common difference, okay? Common difference, which is kita tahu common difference, the next term minus dengan the previous term akan sama dekat setiap sequence kita. So we know that the common difference for P minus 2P minus 1, ini ialah D kita. Okay, ini ialah D kita. Which is dia sama juga bila kita buat, kalau kamu tak nampak lah, ini ialah term yang pertama, ini ialah term yang kedua, ini ialah term yang ketiga. Okay, so sama juga kalau kita tolak 5P plus 4 minus dengan 4P. Okay, which is we will get the same common difference. Sebab tu kita boleh letak equal dekat situ. So then selesaikan, kamu akan dapat P kamu apalah. Okay, simple je soalan ni sebenarnya. Alright, for the next question lagi. Okay, inilah soalan tutorial kamu. Dah habis ke? Okay.
Okay. So saya nak kamu cuba exercise 1 dengan exercise 2 ni nantilah. Okay, make sure try buat. Okay. Okay, kita tengoklah soalan ni. Soalan 22. Okay, boleh baca dulu, fahamkan apa benda dan fikir dulu apa benda yang kita ada, apa yang kita nak cari. Obviously kita nak cari find the first term and the common difference. Senang je lah nak cari A dengan D. Tapi apa yang kita ada? Okay, cuba fikir dulu. Sama konsep dia dengan soalan yang kita baru buat tadi. Okay, so apa yang kita ada? Kita ada, Azhar nak cakap apa? So, kita ada sum of the first 20 terms. Sum of the first 20 terms ialah kita punya S20. S20. Okay, sum of the first 20 terms is 50. So, S20 is equals to 50. Okay. Apa pula sum of the next 20 terms? Which is kita tahu nilai dia ialah negative 50. Sum of the next 20 terms ialah S40. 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 S40 ialah S40 lah. Dia kata sum of the next 20 terms. Okay. Kalau tak faham, cuba tulis kamu punya sequence. Which is kita ada contoh, kita ada bawah lah. First term, second term, third term dan seterusnya sampai ke 20th term. Okay, which is we know that this is S20. Ni ialah S20 which is equals to 50. Apa ke? Okay. Yang sementara tu kamu fikirlah. Okay, so kita ada the next term ialah 21, 22 sampailah ke 40. Okay, 40. So kalau kamu cakap S40 tadi, ini ialah S40. Tapi soalan kata sum of the next 20 terms, which means daripada, kalau kita tambah term yang mana kita tambah tu? Sum of the next 20 terms tu ialah 21 until 40. yes, T21 plus T22 plus T23 sampailah plus ke T40. Okay, so itu ialah sum of the next 20 terms. S40 equals to S20 plus negative 50. Yes, betul sebenarnya. Okay, so basically sum of the next 20 terms tu ialah ini. Okay, ini ialah sum of the next 20 terms. Okay, kita tahu ini ialah negative 50. Okay, so nak tulis dia, kita tahu S20 is equals to 50. So the whole thing kat sini ialah S40. Okay, minus dengan apa dapat negative 50? S40 minus dengan S20 kita akan dapat negative 50. S20 equals to negative 50. So sum of the next 20 terms tu inilah formula dia, S40 minus S20. Okay, lagi sekali sum of the next 20 terms tu ialah yang di sini. Okay, yang di sini. So apa yang kita buat ialah the whole thing S40 minus dengan yang ini. Okay, baru kita dapat yang dalam yang bulat tu.
So S40 minus S20 we will get equals to negative 50. Which is we already know that S20 is equals to 50. So we have S40 minus 50 equals to negative 50, and then you will end up with S40 equals to 0. Okay, so janganlah macam betul ke ada ke sum jadi 0. Okay, kita dah tambah-tambah-tambah, takkan kita dapat 0. Tak ada masalah sebab dekat sini kita dah tengok dah kita punya nilai SN kita ialah negative 50. So maybe lah term kita ialah negatif dekat situ. Okay, ini bukan term ini nth term kamu. Okay, saya harap kamu faham lah apa yang saya tengah tulis. So the aim is to find A and D. So we have S40 equals to 0 and S20 equals to 50. So substitute your formula n over 2A plus n minus 1D, and then simultaneous to find A dengan D dekat situ. Okay, the next steps tu saya tak perlu explain dah banyak kali sebab benda yang sama. Tapi untuk fahamkan soalan, untuk this chapter you have to know how to read. Okay, you have to know how to read the questions. Kalau kita tak tahu apa yang dia bagi, kita memang tak boleh nak cari. Okay, boleh? Boleh faham soalan 22 ni? Boleh, Boleh, Miss. Boleh. Inilah soalan tutorial So saya harap tak adalah yang tanya saya macam mana nak buat. Boleh tengok balik nanti. Okay, ini pun soalan tutorial juga. Tutorial partial lah. 33. The 9th term and sum of the first 50 terms. Okay. Okay, cuba buat dulu. Ada masa lagi, cuba buat dulu. Okay, idea. Nazmi ada Nazmi? Ada, Miss. Sekejap. Saya terkeluar tu. Okay. Kamu nampak skrin saya? Nampak, Miss. Okay. Nampak. Nazmi. Okay, apa yang kita ada Nazmi? T9. T9 equals to 24. 24. And then kita ada S15. S15 equals to 330.
330 and then kita nak cari A dengan D. A dengan D. Okay, dekat hence tu, find the least possible value of n such that sum of the first n term is greater than 500. Apa yang kamu ada? Sum of the first n terms ialah Nazmi, hilang dah. Ya, Miss. Sum of the first term ialah kita punya S SN. Sn. So dia kata greater than 500. Okay, so greater than 500 lah. Okay, betul? Betul, Miss. Okay. Macam, okay, first kita nak cari A dengan D. Dah dapat ke A dengan D, Nazmi? Belum, Miss. Belum. Okay, kira dulu. Anyone dapat A dengan D apa? Ada orang dah dapat A dengan D? A equals to 8, A equals to 8, D D equals to equals to 2. 2. Okay, A equals to 8, D equals to 2. Kita boleh buat sendiri. Okay, which is kita akan guna simultaneous lah. A plus 8, D equals to 24. This one we have 15 over 2. 2A plus 14D equals to 330. Okay, saya takkan kirakan. Untuk kamu pergi kira sendiri. Okay, so we already find our A and D, okay, by simultaneously these two equations, simultaneously kan. Betul. Okay, so settle. Find the first term, find the common difference. Hence, find the least possible value. The key word here is the least possible value of n such that sum of the first n terms is greater than 500. Okay, whenever the question said find the least possible ataupun dia ada sebut greater or less, there must be inequality in that equation, in that questions. Okay, so we know that we have Sn greater than 500. So Sn is the formula secara general we will have n over 2. N kita tak ada, kita nak cari n lah sekarang ni sebab kita nak find the possible value of n kan, find the least possible value of n. So we have 2a, which is our a is 8 plus n minus 1 times d, d is 2 greater than 500. Okay. Okay, tolong susunkan, which is we are going to end up with quadratic inequalities. N 16 plus 2n minus 2 greater than 1000. 16 minus 2 we will get 40n plus 2n square greater than 1000. And then we are going to end up with n square plus 7n minus 500 greater than 1000. Okay, betul ke? Betul tak? Ada orang ke tak ada ni? Semua orang dapat value? More than 0 kan, Miss? Yang More n than- square plus 7n minus 500. Oh sorry, more than 0. Thank you. More than 0. N square plus 7n minus 500 greater than 0. Okay. Saya dah simplify kan Kita ada 2n square plus 14n minus 1000. So divide by 2, we will get this quadratic inequalities dekat sini. Okay, quadratic inequalities. Tekan calculator dapat factorize tak? Dapat decimal. Dapat decimal. Okay, so dapat decimal which means tak boleh factorize lah. So bila tak boleh factorize, ni samalah konsep dengan quadratic inequalities dalam chapter 2 yang kita belajar. So you have to apply what we have learned in chapter 2 on here lah. So use your formula, apa-apa formula kamu, which is kalau quadratic inequalities mesti kena ada apa?
Kalau quadratic inequalities, mesti wajib kena ada apa? Inequalities. Table of sign, okay? Tapi kita tak naklah susahkan kerja kita, kita boleh je letak graphical dekat sini. Ini apa jawapan kamu? N equals to apa? Apa critical? 19.13 1, 3 and the other one? negative 26.13. 26.13. Okay, so we have quadratic inequalities, so we are going to use graphical method. Nak guna table of sign boleh juga, tak ada masalah. Kita pulang. So negative 26.13, 19.13. Dekat dalam ke dekat luar? Dekat luar. Dekat luar, okay, Luar. because we have greater. Okay, greater. So di luar. So here and here. So should be x less than negative 26.13 or x greater than 19.13. Okay, this should be our interval lah. Kenapa x pula n? Kita tengah cari n. So ini n, ini n. Okay, this should be our interval, but kamu kena ingat kita sebenarnya bukan cari x, kita bukan cari n saja-saja. N tu ada bendanya, n ialah number of terms kita. Okay, so logik tak n less than negative 26.13? Logik tak n untuk jadi less than negative? Tidak. So we automatically we reject this answer. Dan logik tak untuk n jadi greater than 19.13? Logik lah, ni logik, tapi kita tak cakap lah sebab soalan tu cakap find the least possible value of n. Find the least possible value of n, bukan dia suruh cari range of n. Okay, so what is going to be our final answer? 20. Since n greater than 19.13, the least possible answer is n equals to 20. Okay. So that is how we solve something about inequalities. Boleh juga soalan tu bagi Tn greater than something, Sn greater than something. Okay. So ini untuk arithmetic lah. Biasanya kamu akan end up dengan quadratic lah biasanya. Okay, nanti kamu akan tengok juga dekat soalan geometry, which is ada juga inequalities dekat situ and macam mana nak selesaikan dia. Okay. Okay, last one lah, last one. Baca dulu soalannya. In arithmetic progression. Okay, bila kamu baca soalan chapter 3, kamu tengok soalan chapter 3, first we have to define chapter 3 kita ada dua subtopic which is APGP dengan binomial expansion. Okay, binomial tu kamu akan jelas lah soalan tu ialah binomial. So untuk the first subtopic ni, make sure you have to identify if the question said arithmetic or geometric. Okay, please do not use wrong formula. Sayang sangat. Okay, sayang sangat kalau kamu guna formula yang salah dekat progression yang salah. Okay, sebab saya faham kamu faham je konsep dia, tapi kalau salah formula, tak dapatlah. Okay, for this question, in arithmetic progression, the sum of the first 4 terms is 46. Apa tu? Sum of the equals to S4 equals to 46. Okay, S4 equals to 46. Okay, macam tak nampak je. Okay, and the 7th term, okay, that is our first info lah yang kita ada. The 7th term exceeds twice of the second term by 5. Apa tu? 7
term exceeds twice of the second term by 5. Macam saya cakap tadi, kalau dia ada exceeds ke less ke, dia mesti ada inequalities. Tapi dekat soalan ni, kita tahu dia exceeds by berapa. So dia bukan inequality, dia ialah equal. Okay, so the 7th term equals to, anyone? T7 equals to apa? 2T2 plus 5. Yes, betul. Twice of the second term by 5. Okay, plus 5. Walaupun dia cakap exceeds dekat situ, kita tak adalah guna greater dekat sini sebab kita tahu dia exceeds by berapa. We know that plus 5 dekat belakang tu. So basically yang hijau tu, the 7th term exceeds twice of the second term by 5 dekat situ. Okay, so the question asks to obtain the first term and the common difference. Basically, letak je formula kita kat situ, kamu akan dapatlah jawapan dia. Okay, ada yang dah kira ke? Boleh tak cari A dengan D apa? Tolong kira seorang kalau ada yang dah dapat. A equals to 7 and D equals to 3. A equals to 7, D equals to 3. 3. Okay. 46. Ini ialah A plus 6D equals to 2, A plus D plus 5. Okay, so simultaneous, we will end up with A equals to 7, D equals to 3. Okay, so ini jawapan kita lah. Soalan pun suruh cari yang ni. Yang belum lagi tak ada masalah, nanti kamu boleh buat balik. Soalan-soalan tutorial ni kamu boleh buat balik juga. Saya cuma nak bagi idea dekat kamu je macam mana nak selesaikan. Okay, so first part of the question habis. Find the first term and common difference of the progression. Hence, so bila soalan cakap hence, we must use what we have already obtained before, which is we have already obtained 7 and A and D. The question said calculate the sum of the first 10 even terms of the progression. Adakah dia suruh cari S10? Tidak. Tidak. Okay, betul sebenarnya dia suruh cari S10. Betul lah, dia suruh cari S10. Tapi apa yang bezanya dekat sini? Are we going to, apa? Even. Even, okay, even. So are we going to use A equals to 7 and D equals to 3 as our A and D? Contohlah, kalau contoh kita pakai sequence A equals to 7 ni, which is kita akan dapat 7, D kita 3, which is tambah 3, 10, 13 dan seterusnya lah. Okay, ini sequence kita. Tapi obviously the question said even dekat sini. Okay, soalan tu cakap even term. So sequence yang kita ada dekat sini bukan even. Okay, bukan even sebab kita ada 7, kita ada 13. So we cannot use our A and D that we obtained before untuk selesaikan soalan S10 ni. Memang dia suruh cari S10 sebab dia kata sum of the first 10 even numbers. So apa yang kita boleh buat ialah kita akan tukarkan. Okay, so sekarang the first even terms dalam sequence ni ialah 10. 10. So even ialah 10. The next one ialah 16. 16. Okay, so kalau kita letak kat sini 13, 16, 19, 22 dan seterusnya. Which is the next even term ialah 16. Okay, so the next even term ialah 22 dan seterusnya. Okay, cukup. First term dengan second term je pun dah cukup sebenarnya. Tak perlu nak cari banyak-banyak. So ini sequence kita yang kita nak. Okay, so the question actually wants us to find S10. Soalan suruh cari S10, but we have to use a different sequence, which is an even sequence. So this is our even sequence.
sequence 10, 16, 22, which is we will get our new A and D. So A is 10, which is D is equals to 6. 6. Okay. So bolehlah cari S10 kita. S10 sebab dia kata sum of the first 10 even terms. So our new sequence ni semua even. So kita boleh cari S10 menggunakan A dengan D yang baru. 10 over 2, 2 times 10 plus 9 minus 1, 9 times D. Okay. So bila baca soalan, make sure baca soalan tu betul-betul. Kadang-kadang ramai yang akan buat salah, dia akan terus cari S10 menggunakan A dengan D dekat sini. Okay, salah lah sebab dalam sequence kita ada odd number. The question wants even terms dekat situ. Okay, boleh ke? Jelas ke? Boleh Miss. Miss. Jelas Miss. Alright, so that is all about arithmetic progression. Okay, soalan konsep dia memang senang. Okay, dia punya basic senang je. Kamu basically kalau tahu formula Tn, tahu formula Sn, mesti boleh buat. Okay, tapi untuk fahamkan soalan tu nak apa, itu yang complicated sikit. Tapi kita kena banyak practice lah untuk buat. Okay, so hari ni itu saja. Nanti nak tengok sekarang pun boleh. Lagi cepat kamu tengok, lagi cepatlah habis kelas kamu. Boleh tengok chapter 3.1 which is geometric progression. Sini ada tiga video dekat situ, part 1, part 2, part 3, and ada exit ticket, ada 2 soalan exit ticket dekat situ. Okay, kalau tak faham saya tak bagi jawapan saya tak bagi jawapan. So kalau tak faham tolong tanya and boleh hantar dekat sini juga. Boleh? Boleh Miss. Boleh Miss. Boleh Miss. Ada apa-apa soalan? Tak ada? Tidak Miss. Okay, so untuk yang malam ni consultation saya akan update nama sekejap lagi. Nantilah saya akan update. Make sure nanti saya akan bagi tahulah lebih lanjut. Alright. Okay, kalau tak ada apa-apa itu saja untuk hari ni. Make sure kamu tengok and submit your exit ticket. Okay, that is all. Thank you class. Thank you, Miss. Thank you Miss. Terima kasih Miss. Thank you Miss. Thank you, Miss. Thank you. Thank you Miss. Thank you, Miss.